Hi guys, hari ni saya nak share dengan korang dua cara macam mana kita nak buat lagu jingle untuk produk brand kita. So katalah macam, okay, saya ada satu brand ni pakaian, saya nak buat lagu produk. Jadi macam mana saya nak buat? Jadi dua cara saya nak buat. Pertama sekali ialah, katalah saya suka satu lagu ni, lagu hit dekat radio, lagu ni hit lah best gila. Saya nak lagu tu, saya nak tukar lirik, jadikan lirik tu jadi brand saya. Katalah brand saya Mixology. Lepas tu saya suka artis ni, nama dia Bibi Karina. Okay, boleh tak Bibi Karina yang lagu ni saya tukar lirik jadi Mixology, Mixology, Mixology? Boleh tak? Boleh. So apa yang korang perlu buat ialah pergi ke syarikat rakaman, call syarikat rakaman yang own artis tu. Maknanya kalau Bibi Karina tu Mixology kan, call lah, saya nak Bibi Karina yang lagu ni, saya nak tukar lirik jadi brand Mixology, Mixology dekat dalam chorus ni. Boleh tak? Boleh. Apa kebaikan dia bila kita pakai lagu orang ni ialah, satu, lagu tu dah famous. So lagu tu bila dah famous, bila kita sell kita punya brand, pakai lagu tu, orang dah, oh lagu ni, tapi kenapa ada brand ni? So dia boleh attract attention. So benda tu dah bagus. Lagu dah famous, orang dah tahu lagu tu. So memang lebih bagus lah pakai lagu tu. Nombor dua, kebaikan bila buat lagu yang dah famous ialah, lagu tu memang dah ada. So kita tak perlu buat lagu baru. Maknanya kita dah buat lagu, kita dah buat lagu yang dah existing. Maknanya it's already there. So you don't have to create a new song. Tak payah nak risau, so lagu tu memang orang dah suka. So kita pakai lagu tu, dia teruslah masuk je kat kepala orang dengan menggunakan lirik yang baru tu, yang pakai brand kita tu. Nombor tiga ialah, bila kita pakai lagu yang dah famous, of course artis yang nyanyi lagu tu, artis tu dah famous kan, bukan lagu tu dah naik kan. Jadi kalau kita pakai talent, kita pakai talent yang lagu tu, tapi dia nyanyi brand kita, dia macam dia ada influencing factor, dia boleh carry weight. So bila dia nyanyi tu, dia sebut brand kita, dia lah social influencer. Bila dia nyanyi, dia tolong naikkan brand kita dengan lagu dia dan suara dia dan image dia untuk naikkan brand kita. That's why it's good to use lagu orang untuk naikkan brand kita. So kita boleh buat lagu jingle pakai lagu orang, tapi dia ada masalah dia lah. Dia ada dia punya halangan-halangannya bila kita buat lagu pakai lagu orang. Tadanya ialah, kos dia tinggi. Of course lah, bila pakai lagu dah famous, kita call label-label tu, hey, saya nak guna lagu ni. Ah, okay, you kena bayar sekian, sekian, sekian. Lagu orang boleh gunakan setahun saja kontrak. Kalau nak, renew bayar lagi. Lepas tu korang kena bayar artis tu, appearance dia, kena bayar songwriter, kena bayar publisher, kena bayar syarikat rakaman, macam lah fee kena bayar. So in the end, bila kita pakai lagu tu setahun, kita pakai mahal, kos dia tinggi. Kalau untuk orang yang baru nak start buat jingle, so bila pakai lagu yang famous, dia memang pakai banyak kos lah. Dan kos dia banyak lah. Dan kata macam membebankan kalau dia tak berbaloi dengan kita punya budget marketing kos kita. Nombor dua ialah, bila kita buat lagu pakai lagu orang lain, of course lagu tu bukan kita punya. Kita pinjam dia punya right je. Kita tak boleh own lagu tu. Jadi in the end, lepas 5 tahun, kalau kita nak gunakan lagu tu ke, nak guna balik untuk kita punya promotion, tak boleh dah. Kau hari tu dah pakai, dah habis dah contract, tak boleh renew. Kalau renew kena bayar lagi. That's why kita tak boleh own. Nombor tiga ialah, bila kita pakai lagu yang dah famous, artis tu memang dah hit kan. So dia banyak show, dia banyak appearance, dia banyak project. So dia tak ada masa nak pergi your launch, your press conference ke, kata dia nak buat interview, nak panggil artis tu nak promote lagu baru. Dia macam tak ada masa tau. So dia kena ikut masa dia lah. Kalau kita nak buat, kata nak buat PC ke apa, nak panggil press, kita kena tunggu dia free bila baru kita buat. So kalau kita buat lagu baru dengan artis yang baru punya, kita senang sikit nak, because dia selalu free kan. That's the problem lah. So because of this problem yang kita ada dan macam-macam halangan bila kita pakai lagu orang, kita ada second alternative, iaitu buat lagu sendiri daripada mula. Bila kita buat lagu sendiri daripada mula, so advantage dia ialah kita boleh create kita punya genre sendiri. Katalah saya suka reggaeton, okay DJ Faz, I want a reggaeton song, can you make a reggaeton song? Boom. DJ Faz, saya suka lagu Zapin, tolong buat lagu Zapin saya untuk saya punya brand, saya nak jual baju berkonsepkan batik. So kita boleh pilih kita punya genre apa kita nak kalau kita buat lagu sendiri. Nombor dua ialah, macam kita cakap tadi, masalah dia hak cipta kan. So bila kita buat lagu kita sendiri, kita ada hak cipta sendiri. So maknanya kita buat lagu tu kita bayar sekali je, tapi kita boleh pakai lagu tu selama-lamanya. Katalah tahun ni 2020, lepas tu kita nak pakai lagu ni tahun 2030, boleh. Pasal lagu tu hak kita. So bila kita buat lagu baru, hak cipta lagu tu is owned by you. That's why it's better lah in this way lah. Dari segi hak cipta, it's better to buat lagu baru, buat lagu sendiri. Nombor tiga, bagusnya buat lagu sendiri ni ialah kita dapat lagu yang brand new. Maknanya bila orang first time dengar lagu tu, lagu tu tak pernah dengar kat mana-mana. Dia bukan ambil lagu orang, dia lagu baru, lagu sendiri. Contohnya, saya nak buat brand topi. Topi saya nama dia ialah Harimau. So brand saya Harimau 2. Itu kan. Lepas tu,
saya nak buat brand saya Harimau 2, Harimau 2. So lagu baru Harimau 2, orang tak pernah dengar lagu tu, fresh dan it's brand new. So orang memang suka dengar lagu baru. So anything new orang nak check it out. So bila lagu tu catchy dan lagu tu macam lain dan baru, orang nak check it out. That's why bila kita introduce lagu brand kita yang lagu original, dia boleh menangkap orang. So that's why ini adalah advantage bila buat lagu sendiri. So saya nak sum up everything. Ya, dua cara untuk lagu produk. Satu, menggunakan lagu yang popular. Nombor dua, buat lagu sendiri. Okay, thanks for watching. This is DJ Fast signing out. Peace.